بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sayyidul Muhtaram, tuan yang saya muliakan, kekanda saya Abang Wahab selaku pengerusi majlis pada malam ini, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, siap seluruh dan kuasa surau At-Tarbiyah Islamiyah. Dengar nama surau pun gerun tuan-tuan, sebab tarbiyah ni maksudnya mendidik. Tarbiyah ni mendidik. Mengajar senang, mendidik ni susah. Belajar senang, nak beramal tu susah. Belajar sifat sabar senang, nak belajar untuk sabar susah. Sejam kuliah maghrib, keluar satgi kasut hilang, dah hilang sabar. Betul tuan-tuan eh? Terima kasih tuan-tuan, pada hari ini, malam ini kami seharian bersama dengan Kementerian Kerja Raya di bawah kelolaan Datuk Zaharul kita, yang mana bersama beliau juga merupakan pengerusi surau Kementerian Kerja Raya, dan seluruhlah Abang Wahab dan sahabat-sahabat semua, tuan-tuan Allah sekalian. Bermula pagi tadi kita keluar daripada Kuala Lumpur bermusafir ke Teluk Intan, singgah di Allahumma salli ala Muhammad, rumah anak yatim Barakah. Apa maksud Barakah? Yang tu pun nak hurai juga. Kadang kita duk serbuk Barakah tapi tak faham apa tentang Barakah. Saya boleh macam meja malam ni tuan-tuan. Bahasa macam air lain macam tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan nak sosial berhenti sekejap, tuan-tuan tolak je ke belakang. Senang. Ustaz ni tak berhenti-berhenti, tolak je ke belakang tuan-tuan. Barakah ni apa maksud Barakah? Boleh ni saya urai sikit? Barakah ni maksudnya ziyadatul khair, bertambah pada benda baik. Tu Barakah. Kita beli nasi nak makan seorang, tiba-tiba kawan kita ada di surau. Kita pun ajak-ajak ayam ya, jemput. Boleh juga. Allahu Akbar. Dia pun makan. Maknanya makanan kita Barakah. Boleh faham ya? Motor kita orang boleh tumpang, Barakah. Gaji kita berapa? 3,000. Dalam 3,000 ni, kita sedekah 10 ringgit setiap bulan. Barakah. Rumah kita orang boleh tumpang, Barakah. Surau tuan-tuan, saya yakin ni surau yang penuh keberkatan. Luar nampak macam setenggan, dalam kondo. Dengan ada keretanya, dengan vannya, Masya Allah tuan-tuan. Inilah Islam. Islam ni sifatnya mahal. Islam ni bukan benda yang lekeh, bukan benda yang low class. Islam ni benda yang hebat. Nak main sembahyang pakai kepiah yang mahal, jubah yang mahal, itu Islam. Itu Islam. Ni tanya Haji, kepiah ni berapa lama dah? Lama tak lama lah Ustaz, 12 cucu. La ilaha illallah. Beli baru pasal nak jumpa Tuhan ni. Nak main sembahyang ni. Itu dikata Barakah. Dan kita doakan mudah-mudahan kerja buat kita hari ni, ziarah kita hari ni penuh keberkatan insya-Allah. Yang mana tuan-tuan maklum, sahabat-sahabat kita ni hari ni naik motor. Daripada KL pergi ke Teluk Intan. Hati ada sedikit gundah gulana. Pasal lepas makan tengah hari tadi, tengok nak gelap. Ada yang pakai baju hujan lah. Ada yang bertawakal tak pakai baju hujan. Itu pun setelah kita ziarah satu masjid yang ditubuhkan pada 1901. Di Teluk Intan. Betul ya? Kalau saya salah betul kan? Surau tu ada sampai hari ni. Yang mana keliling-keliling surau tu dulunya tanah, akhirnya dijual, tinggallah tanah surau tu. Sebab tanah surau tu tak boleh jual, sebab dia tanah wakaf. Ini hebat wakaf. Tapi cerita wakaf pula dah. Kan?
Orang kita kadang tak faham. Wakaf ni duk kira nak buat surau masjid. Kadang wakaf buatlah benda lain. Saya ada tanah. Buat rumah. Rumah tadi sepatutnya 300 ribu. Akhirnya jadi 200 ribu. Pasal murah 100 ribu. Sebab tanah tu wakaf. Yang boleh beli hanya Muslim. Jadi selama mana orang duduk atas tanah wakaf itu, tuan tanah tu dapat pahala tak? Dapat pahala. Ini betul nak buat tanah untuk surau masjid. Tapi siapa yang nak buat surau? Hari kena faham tak tu? Hari kena faham. Nak sedekah, nak wakaf, kena faham. Bila nak mai tuan-tuan hari ni, Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, dah sampai di sini tadi kita pergi ziarah pula satu mak tahfiz. Apa nama dia? Sadiqin. Sadiqin belakang ni. Ini yang kita kata barakah. Barakah ni maksudnya, hari ni sepatutnya hari kita dengan isteri kita, hari ni kita dengan anak-anak kita, kita korban zat. Korban zat. Walaupun mungkin ada isteri yang setuju, walaupun ada mungkin isteri yang com. Tahu tak com? Apilah. Padahal suami nak buat kerja agama ni. Itu biasa dalam agama. Sebab berjuang menempah susah. Tuan-tuan berjuang, tuan-tuan nak jadi AJK surau, tuan-tuan nak jadi AJK masyarakat, tuan-tuan bersedialah untuk difitnah. Tuan-tuan bersedialah untuk dicaci dan dimaki. 10 tahun tuan-tuan jadi imam, berapa orang yang terima kasih? Sekali ya tuan-tuan tengah rokok, terkentut. 5 tahun dia cerita, itu imam kentut dari itu. Ini manusia. Sebab tu Nabi SAW yang puji Rasulullah hanya Allah dalam surah Al-Qalam ayat yang kelima, wa innaka la'ala khuluqin azim. Mereka mengatakan Rasulullah SAW ni gila. Peliklah surau ni, tiap-tiap malam buat kuliah. Gila betul. Mana tuan-tuan berjaya? Kenapa? Kerana bila kita bawa kerja agama, disebut gila. Macam hari ni lah orang tengok. Gila lah mereka ni. Orang seronok bercuti-bercuti, mereka nak pergi ziarah anak yatim lah. Tuan, ini tanggungjawab kita. Inilah kita sebut barakah. Sebab tu kata Nabi SAW dalam hadis baginda Rasulullah SAW, kata Rasulullah apa tuan-tuan? Tuan-tuan, bila saya sebut Rasulullah SAW, tuan-tuan jawablah Rasulullah SAW. Ngangolah. Rasulullah kata apa? Di antara umat aku yang bakhil, yang kedekut siapa? Bila mana disebut tentang aku, tapi mereka diam. Tak apalah, mungkin dalam ramai ada seorang kot tak buka mulut, lupa pasang gigi palsu. Sangka baiklah tuan-tuan. Eh? Nabi kata apa tuan-tuan? Innallaha la yanzuruna ila suwarikum wa a'malikum wa innama yanzuruna ila qulubikum wa niyatikum. Rasul SAW kata apa? Allah tak tengok rupa perai kamu. Putih ke, gelap ke, Melayu ke, Jawa ke, Allah tak tengok. Wa amalikum, dan amalan kamu, sedekah kamu, semayang kamu, puasa kamu, Allah tak tengok. Macam kita semayang tadi maghrib, habis semayang maghrib, semayang sunat ba'diyah. Tahu ba'diyah? Allahu Akbar. Habis semayang maghrib, pakat carilah bawah aircon semua, pakat duk cari ni, pakat cari ni. Mana nak balik awal, semayang belakang, habis-habis cabut. Ada kuliah, cabut tu. Contoh, bukan di sini ni, parit sulung. Sini dah tuan-tuan. Kan? Habis kita semayang dua rakaat, tengah duduk semayang tu, kita nampak bagus. Ui, dia ni semayang sunat, bagus. Tapi tengah-tengah dia rokok, dia tengok ada seorang pakcik duduk-duduk, tak semayang sunat. Sambil duduk rokok tu, ish, tua saja tak semayang sunat. Dia kata kat kawan tu. Pada mata kita, nampak amalan dia hebat. Tapi dalam hati dia, dia menghina orang yang tak melakukan amalan sunat. Boleh jadi pakcik tu tengah duk baca Quran. Boleh jadi pakcik tu tengah duk doa kat mak dia, wirid dan sebagainya. Tiba-tiba kita berasa hebat dengan amalan kita, tertipu dengan amalan kita. Bang, Allah nak uji kita ni tak susah bang. Main maghrib tadi ikhlas. Ni dengar kuliah ustaz ikhlas. Pukul 9 ikhlas lagi. Pukul 10 dia nak main munafik dah. Tengok ustaz ni bila nak berhenti orang tua ni. Dia duduk main ni dah. Duduk main kan. Contoh. Kan. Pasal apa tuan-tuan? Pasal kita buat, kita main mengaji elok dah. Kita sembahyang isyak elok dah. Allah nak uji sikit lah tuan-tuan. Lambat sikit malam ni, balik jiran tegur. Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lambat malam ni balik. Gelak tu belagak dah. Gelak tu belagak lah. Dia kata, tu lah malam ni ada ceramah ni malam ni. Wajib rajin pergi surau ni. Dia kata, yalah kalau nak rahang tak pindah.
Ah, minta maaflah saya cakap Kedah ni. Saya tak, saya duduk KL 10 tahun, tuan-tuan. Tak boleh cakap KL. Geli rengkung. Ah, cakap Jawa boleh sikit-sikit. Ah, Medang, orang Eneng. Ah, sikit-sikit boleh lah. Tak lebih tiga lagi, tuan-tuan. Kan? Oh, sini ambil orang Kedah. Ah, okay, jadi tuan-tuan, tuan-tuan faham lah. Kalau tak faham pun tertangguk yang dapat pahala, tuan-tuan. Nah, tuan-tuan mati Allah sekalian. Kita tanya dia, Haji, rajin Haji pergi masjid lah. Ni Allah nak uji ni, Allah nak uji ni. Dia kata, rajin tak rajin, boleh lah. Dari mana? Surau. Oh, habak tu. Rajin pergi surau lah. Eh, rajin tak rajin, kiamat malaikat kena eh. Habis amalan kita. Sedangkan hadis Nabi kata apa? Wa innama yanzuruna ila qulubikum wa niyatikum. Tapi Allah tengok hati dan niat kamu. Eh, habis tu ustaz, yang surau duk bagi sumbangan sampul apa? Boleh tak boleh? Atas niat kita. Tadi kita pergi bagi sumbangan kat Tafiz, niat kita supaya orang lain juga berlumba-lumba nak buat kebaikan. Silakan. Kan, katalah lepas Isyak ni pergi bagi satu sumbangan dekat surau, ambil gambar 10, ambil gambar. Oi ustaz ni ambil gambar ni kira riak lah. Dah. Atas niat kita. Kita nak bagi orang lain pun berlumba-lumba. Berlumba-lumba untuk buat kebaikan. Bagaimana para sahabat bagi Rasul SAW yang sampai hari ni kita baca tentang sejarah mereka, kita jadi semangat. Antaranya siapa? Julaibib radhiyallahu an. Siapa nama dia tuan-tuan? Julaibib radhiyallahu an. Ingat ni, kalau ada cucu letak nama Julaibib. Akak-akak kat belakang, ibu-ibu kat belakang, kalau menantu nak beranak pula, letak nama-nama sahabat. Boleh tak boleh? Kokok ibu pula nak beranak pula, doa. Tak ada yang mustahil dalam hidup ni tuan-tuan. Tak ada mak, tak ada ayah. Siapa? Nabi Adam AS. Tak ada bapa, siapa? Nabi Isa AS. Tak ada apa yang mustahil tuan-tuan hari ni. Jangan kita duk sangka belum tentu. Ini kita doa pada Allah SWT. Julaibib radhiyallahu an, seorang sahabat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, orangnya gelap, orangnya hamba, miskin. Tapi apa kehebatan Julaibib? Saya dah sebut dah tadi, Julaibib ni miskin, tak ada duit lah. Nak derma tak boleh, tak ada duit, miskin. Tapi apa kebaikan yang ada pada Julaibib? Julaibib ini kata sahabat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, di antara sahabat yang bila mana dia duduk dengan Rasulullah, Rasulullah akan ketawa dengan dia. Dia akan menggembirakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ni, ada adik-adik ni, nampak budak-budak ni, dua orang, ada budak lagi tak? Ni ada adik-adik kat belakang ni. Lambai sikit adik. Ah, masya-Allah tuan-tuan. Budak-budak ni tuan-tuan, kita kena sayang mereka, kasih mereka. Sekali-sekali main sedekah RM1 kat depa. Esok main-main 2-3 hari, bagi lagi RM1. No, dia kata, hai Haji, asyik RM1 ya? Ni nak RM5. Haa, tak nak dengar. Contoh. Haa, contoh. Nak RM5 ke RM10? Contoh. Bang, kita bagi kat dia RM1, dia akan ingat sampai mati. Pak Long ni lah dulu bagi kat aku RM1. Bukti dah, saya bukti kat tuan-tuan. Tuan-tuan setuju tak setuju, sampai sekarang ni walaupun tuan-tuan umur 50-60, tuan-tuan ingat dalam kampung tuan-tuan ni, mana dulu tuan-tuan pergi hari raya, masuk makan yang tak bagi duit. Ingat tak ingat? Ingat tak ingat? Ni rumah ni dulu main makan tak pernah bagi duit, suruh makan, minum, makan. Kita ingat sampai mati rumah tu. Raya tahun depan tak pergi dah. Pi cuba nasib, tak dapat lagi. Pi cuba nasib sampai dia matilah arwah tu. Contoh, nak sebutnya, anak-anak yang main ni tuan-tuan, kasih pada mereka, gembirakan mereka. Mereka ni bukan nak apa tuan-tuan, budak-budak. Seorang-seorang tuan-tuan, waktu saya duduk kuliah dulu tuan-tuan, minta Allah sekalian. Ada seorang hamba Allah tuan-tuan, kerja kelang kan tuan-tuan. Tapi bila dia balik kerja pukul 6, dia akan singgah di surau masjid, mana-mana dia nak singgah, dia akan jaga parking untuk ustaz. Ustaz sampai, dia jaga parking semua tuan-tuan. Dalam motor dia ada coklat, ataupun orang kata panggil gula-gula. Dia jumpa budak-budak, dia bagi gula-gula. Dia pun bukan kaya mana. Dia bagi ayat kotak, dia bagi. Sampailah dia meninggal, tuan-tuan, tak Allah sekalian. Dia meninggal umur lebih kurang 38 tahun. Tuan-tuan, di masjid tersebut, tuan-tuan, tah macam mana ramai budak-budak. Tanya budak ni main mana? Dia kata, anak saya nak main tengok pakcik ni mati katanya. Muda lagi, tuan-tuan. Rupanya masa hidup dia, dia selalu gembirakan budak-budak ni. Bang, mati dia tu, budak-budak sayang dia. Tak apa bang, kalau budak-budak ni haji-haji, kalau setakat dia nak berlari, tak apa, bagi dia lari. Dia budak, tuan-tuan. Budak 5 tahun nak marah, apa kita dulu pun lari. Tambah pula dulu mengaji mukadam, tahu tak mukadam? Wassalamu, ingat tak dulu? Alif di atas A, alif di bawah I, ba di atas ba, ba di bawah B, ba di depan tu, babi bu. Ingat tak dulu?
Hamu kadang warna oren, warna hijau, warna biru, warna hitam. Oh. Perkataan yang paling bahagia, wassalamu. Sebut saja wassalamu, hilang ni, hilang. Seorang atas pokok, seorang dalam parit ban, seorang dalam bendang. Waktu tu kita tak pandai. Mana dalam kampung tak ramai orang pandai. Tapi akhlak nombor satu. Waktu tu dalam kampung ada 10 orang budak, hak dapat 5 A seorang ya. Tapi budak-budak ni berakhlak. Hari ni dalam kampung ada 10 budak, 9 dapat 5 A, satu yang dapat 5 A. Dulu dapat 5 A dapat anugerah, lah ni dapat 5 A dapat anugerah, anugerah harapan. Akhlak habis. Budak-budak dulu hormat. Tuan-tuan ingat tak dulu mengaji mukadam? Ada lidi sate. Betul tak? Siapa kaya sikit dia ada lidi plastik beli tu. Ketua kelas bulu landak. Tak ada bulu landak tu. Itu kaya ketua kelas tu. Tuan-tuan, mukadam tu nak bubuh dalam beg, jatuh bulu landak tadi ni. Apa kita buat ni? Kawan sebelah tengok, dia pun ikut juga. Kita pun tak tahu siapa hajar ni. Tapi nak abangnya berakhlaknya waktu tu kita dengan mukadam. Hari ni, surah Yasin kita letak kunci. Quran kita lapik dengan kunci kereta. Besar lagi kunci kereta pada Quran. Lepas tu gaduh. Macam mana nak boleh baca Quran? Macam mana nak boleh baca Quran? Akhlak dengan Quran pun tak ada. Macam tak setuju ke? Balik-balik semayang isyak. Cek handphone letak atas Quran. Quran bang. Dalam kereta-kereta tuan-tuan. Kereta-kereta tuan-tuan. Ada doa kan? Subhanallazi sakhara lana. Betul tak betul? Tu doa ke Quran ke hadis? Sebelah Quran, sebelah hadis. Sudah. Tengah-tengah jawab. Ini khilaf ulama. Lagi senang. Doa naik kenderaan tu Quran ke hadis? Quran. Bila ayat Al-Quran, kalau kita nak kereta, dia rosak, ganti baru. Bukan ganti kereta. Ganti stiker tu. Kata Ustaz, saya baru tukar kereta. Siapa? Stiker tu koyak dengan kereta-kereta saya tukar. Oh, hebat ni. Kan? Tak, stiker tu kadang-kadang subhanah putui. Kan? Wa ilaihi nusyur. Sambung hujung. Ayat tengah tu hilang. Kalau kita berakhlak dengan Quran, buang stiker tu, beli yang baru. Ni Quran. Budak-budak dulu hormat, adab. Tak apa, budak-budak nak lari, biarlah tuan-tuan. Zaman saya, tuan-tuan dulu pun kita berlari juga. Budak-budak 5 tahun dah lari, 10 tahun dah lari. Tak usah marah. Hak kita marah ni umur 60 lari. Hak tu kena marah. Yang tu kena marah. Haji, time makan ada, time kuliah hilang. Hak tu kena marah. Boleh faham tak? Tengok waktu Ramadan, buka puasa berapa orang? Tak tahulah surau tuan-tuan. Katalah 30 orang surau tuan-tuan. 50 orang buka puasa. 50 orang buka puasa di surau. Yang solat maghrib berapa orang? 10 orang lah. Haji, maghrib tu. Ni tangkap. Apa tangkap? Hanti baik sampai 2 pinggan nak sembang maghrib tangkap. Betul tak betul? Sebab tu kalau orang tanya saya, Ustaz, kalau pandangan Ustaz Ramadan, nak buka puasa dulu kan nak sembang dulu? Saya akan kata kalau makanan dah hidang, azan. Azan pun Ramadan. Biasa Tok Bilal tak panjang, pendek ya. Pasal dia pun lapar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syarullah. Macam komak dah azan pun. Pasal apa dia tak laju? Takut di luar darah. Kalau tuan-tuan dah hidang makanan, makan dulu. 15 minit, 20 minit. Bagi makan semua selesai, semayang maghrib pun lapar. Betul tak betul? Ni Tok Imam Pemak tuan-tuan. Kita ni buka puasa ni. Makan kurma dengan ayam. Lepas tu kita semayang dulu. Azan ni makan kurma. Ni duk tengok dah pohon ni. Ni Alik Lalam Ha. Saya punya ni. Jangan siapa ambil. Pakai duk tulis Alik Lalam Ha ni. Ingat tak dulu. Akhirnya hak jika pandai sikit semayang duk belakang sekali. Pasal apa? Sekali nak pilih pohon. Yang paling rosak semayang siapa? Tu Imam. Saya tuan-tuan, saya imam lah kan. Allahu Akbar. Doa iftitah tak baca lagi. Tapi dalam hati tu, ish, aku imam, takkan tak simpan kot. Hati. Kerana sepinggan nasi ya tuan-tuan. Kerana sepinggan nasi ya. Sebab apa? Sebab tu saya kata tadi, bagaimana Julaibib radhiyallahu an, dia tak ada duit, dia tak ada kekayaan macam Osman bin Affan. Tapi apa yang ada pada Julaibib? Orangnya hitam, orangnya hamba kepada Rasulullah SAW. Tapi Julaibib selalu menggembirakan orang. Tuan-tuan, minta Allah sekalian. Tadi kita pergi rumah anak yatim, tuan-tuan. Anak yatim menangis, kita pun nak menangis juga. Sedih.
Bila tengok anak yatim, ya Allah kesiannya depa ni tak ada ayah, tak ada tak ada mak. Kita ni yang ada anak buat halal balai. Kita yang ada anak ni seminggu berapa kali cium anak, dok kerja cium bini ah. Beranak, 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 beranak. Cium anak dak pun. Tapi bila tengok anak-anak tadi, tuan-tuan, kami nak balik, dia baca doa pula. Ilahi lastulil firdaus. Kami semua kat doa betul tak bawa? Kita jadi oh, demai nak sebut ah. Demai dada duduk main ketat, duduk main bahasa macam hai. Kita tak apalah tak pergi kita balik. Hak depa ni hak kita tinggal ni. Hak depa kita tinggal ni. Tuan-tuan, dia pun menangis. Tapi paling tidak kita datang, kita gembirakan dia. Mudah-mudahan kita gembira itu menjadi saksi depan Allah Subhanahu Wa Taala. Gembirakan anak-anak kita. Ibu-ibu kat belakang, minta kat suami. Bang, ni periuk ni tunggu hari nak berlubang, belilah baru. Lah pula suami kita ada Lazada, Go Shop. Betul tak? Dia tekan dia kat TV, tahu-tahu barang sampai. Abang, dah sampai, bayar. Dulu kita mengaji, nak beli, kena sebut beli. Kawan dia pun kata jual. Betul? Betul tak betul? Akad jual beli tu. Lah ni di masjid-masjid surau dia ada mesin ayak tau tak? Mesin air-air. Sebut ayak pun geli. Air-air tu kan. Ha. Boh 2 ringgit tekan 100 plus. Berdebum. Jatuh. Kita pun ambil 100 plus tadi ni. Ambil. Adakah tuan-tuan sebut? Saya beli. Mesin pun jawab. Saya jual. Lah hari kita tetap. Hari ni bini kita order. Suami duk bayar. Takut-takut jual beli tadi tak cantik, tak berkat. Pasal beli tanpa izin suami. Tapi minta lah Abang Haji, ni periuk ni daripada bulat jadi melengkung lah Abang Haji. Belilah baru. Bang, gembirakan isteri. Beli. Berapa ni? 150. Itulah. Bolehlah. Pejam mata beli. Yang penting suami isteri bahagia. Seronok dapat periuk ni. Mudah-mudahan kita dapat mahligai dalam syurga. Kata Ibnu Abbas, barang siapa yang menggembirakan orang lain, Allah sediakan mahligai dalam syurga. Betul tak ibu? Seronok tak seronok? Seronok. Bagi mereka seronok. Ibu-ibu pun sama. Gembirakan suami. Dah lama suami minta menikah 2. Bagilah. Ay, macam tak dandan muka. Dia marah ibu-ibu sekalian lah. Jangan marah. Kucili juga ustaz ni kan. Tuan-tuan Allah sekalian. Julaibib dia gembirakan Nabi SAW. Sampailah saat sahabat-sahabat kata, kami cemburu. Bila tengok Julaibib duduk dengan Rasulullah, kami cemburu. Pasal apa cemburu? Pasal dia gembirakan kita. Ni sampai kata ni, nampak gusi bagi dia Rasulullah SAW. Sebab Julaibib selalu gembirakan macam kita. Selalu saya pesan dalam kuliah-kuliah saya, jadilah orang bercakap benda yang manis. Orang Melayu kata, tak tahulah Jawa ke mamak ke tak tahulah. Orang Melayu kata, tak apa biar mulut ni cakap pedih tapi hati baik. Tapi agama kata, apa yang keluar daripada mulut, main pada hati. Saya ulang. Orang kita kata, mulut kata kasar pun tak apa. Tapi hati baik. Tapi agama kata, apa yang keluar daripada mulut, main pada hati. Contoh, main surah tuan-tuan tadi tanya seorang haji. Ji, Assalamualaikum Ji. Ni saya KKR. KKR ni menatang apa dia tanya. Kita berhabat kementerian kerja raya. Oh, yang duk buat akhir raya tu kan? La ilaha illallah. Ah, tak apalah Haji. Kan? Jangan marah dia. Jangan buat macam dialog Piramli. Tua-tua pun bodoh. Jangan. Dia dah tua lah. Tanya Haji, umur berapa ni Haji? 90. Subhanallah. Banyak amalan Haji. Ini orang bertakwa. Khutbah Jumaat baca tak khutbah Jumaat? Ittaqullah. Takwalah kamu pada Allah. Takwa ni ada 2. Pertama, takut nak buat dosa. Takut-takut tengah buat dosa, mati. Boleh faham? Takut nak buat dosa. Pasal apa takut nak buat dosa? Pasal besok nak kena bayar tu. Di akhirat esok. Tuan-tuan naik kereta, bawa 200. Naik motor, bawa 200. Bila tuan-tuan pelan? 1. CCTV. Tu. AES. Oh, kawan depan. AEL. Oh, 80. Oh, pi balik. Pasal dia nampak AES. Betul tak betul? Tuan-tuan bawa kereta 200. Oh, JPJ lintas. Sum. Bawa kereta jadi tawaduk ni. Betul tak betul? Pernah tak tuan-tuan naik kereta tentang roadblock? Roadblock lah. Sekatan jalan raya. Ambil bahasa apa ni?
Tuan-tuan pun baru nak tarik tepi pinggang. Pernah berlaku tak? Waktu nak tarik tu pula sangkut. Rupanya anak kat belakang pun duk tarik sama ni. Contoh. Kita pun pergi depan polis tu buat kerah. Pasal apa kita pakai seal belt? Sebab kita tahu kalau tak pakai ni nak kena bayar 300 ni. Saman. Allah sebut dalam Quran dalam surah Al-Infitar ayat yang ke-11 kiraman katibin buat baik faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Buat baik sekecil zarah Allah balas kebaikan. Buat jahat tunggulah balasan Allah. Tak dunia akhirat kena. Kita boleh tipu manusia tapi kita tak boleh tipu Allah. Kita boleh fitnah manusia tapi Allah tahu siapa betul siapa salah. Ini kerja Allah. Pak kalau kita faham dia tak usah takut dengan polis. Lesen pula mati. Tuan-tuan nampak polis Allah lesen mati. Buat macam Nabi buat dalam ketika Rasulullah nak hijrah. Rasulullah baca apa? Surah Yasin ayat 9. Wa ja'alna min baini aydihim. Rasulullah ambil pasir, baca. Tuan-tuan jangan buat macam tu. Nampak roblok, wa ja'alna min baini aydihim sadd. Polis pun buka lesen wa ja'alna min baini sudah tuan-tuan. Faham tak? Boleh buat apa? Haji, Assalamualaikum Haji. Salam dari mana? Daripada Sabak Bernam. Haji, ni kalau tengok lesen mati ni Haji. Mati ke tuan? Tuan, setiap yang hidup pasti akan mati tuan. Tuan-tuan jawab macam tu 300 eh? 300 eh? Kalau boleh duk minta maaf tuan. Silap-silap boleh lepas. Kita dengan Tuhan. Inna Allah ghafurur rahim. Siapa yang banyak minta ampun pada Allah, Allah lebih sayang pada dia. Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma falna. Tubna, wahai Tuhan, kami bertaubat padamu ya Allah. Wa raja'na, kami nak balik ya Allah padamu ya Allah. Wa nadimna, kami menyesal ya Allah. Ala ma falna, atas apa hak kami buat dulu ya Allah. Dulu tak jaga semayang ni, nak belajar balik jaga semayang. Ustaz boleh ke ustaz? Sebab tu saya kata jadi orang yang bertakwa. Hak pertama, cuba elakkan buat dosa. Takut-takut mati tengah buat dosa. Satu. Yang kedua, kata ulama, orang bertakwa dia bercakap benda-benda yang baik. Pi ziarah orang sakit, Ji, berapa lama dah duduk hospital? Seminggu. Allah sayang Haji. Tu cakap orang yang baik. Berapa lama dah Haji? Seminggu. Ish, dosa apa lah. La ilaha illallah. Mana nak mulut ni? Tengok tu saya kata tadi, Ji. Umur apa Ji? 90. Subhanallah, banyak amalan Haji. Dadak saya ni banyak dosa. Dak Haji, saya tengok Haji tadi pun kalau Haji tak habaq 90, saya dok kata 65. Oh, Haji tadi pun buang tongkat ni. Kan, balik berlari sampai rumah mati. Kan, contoh. Sebab kita cakap benda yang baik. Ini agama suruh. Di umur berapa Haji? 90. Banyak amalan Haji. Seronok dak dia dengar? Amin kata dia. Ni tak tanya Haji umur apa ni? 90. Tak mati lagi. Allah tuan-tuan. Boleh faham tak? Jadi Julaibit sahabat Nabi ni selalu gembirakan Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai tahap tuan-tuan mati Allah sekalian. Ni saya nak cerita malam ni, nak cerita benda-benda mudah. Pasal sempena kita buat hari ni bukanlah kata kita baik, tapi hari ni kita buat kebaikan. Kita pergi ziarah, kita pergi bagi sumbangan dan sebagainya, kan? Besok pagi kuliah sini lagi kan? Subuh. Besok pagi pula tajuk fitnah akhir zaman. Aduh tuan-tuan. Tajuk tu seram juga tu. Jadi malam ni saya nak kongsi dengan tuan-tuan bagaimana nak ambil peluang kebaikan. Bukan kata baik tak tuan-tuan. Tak. Julaibib sampai tahap bila Rasulullah SAW kata pada sahabat, ada seorang sahabat jumpa Nabi, ya Rasulullah, aku nak kahwinkan anak aku. Sahabat-sahabat ni bila ada anak perempuan, dia pergi jumpa Rasulullah. So Rasulullah carikan jodoh. Macam tuan-tuan lah kadang-kadang main jumpa ustaz. Anak saya ni dah 25 dah ustaz ni. Carilah. Kok ada jemaah-jemaah ustaz yang nampak okey lah. Semayang ke apa ke. Ustaz carilah tengok. Kalau tak ada ustaz pun tak apa. Haa, kita dah tak letih ni. Nak contoh tak? Sahabat ni pergi jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, aku ada seorang anak perempuan. Aku nak kahwinkan. Rasulullah kata, baik, aku akan kahwinkan anak kamu. Dengan siapa Rasulullah? Aku akan menikahkan anak kamu.
Dengan siapa ya Rasulullah? Julaibib radhiyallahu an. Sahabat tadi bila dengar Julaibib, dahlah miskin, gelap lah tu. Sebab tu tuan-tuan jangan hina anak cucu kita. Takut cucu hak kita tak berkenan tu lah basuh berak kita besok. Saya hak menantu nombor 4 ni saya tak suka. Pasal apa? Pasal gelap. Oi, hak cerah tu belum tentu boleh basuh berak kita tuan-tuan. Jangan menghina anak-anak kita. Tak apalah hari ni dia dapat tak elok, masa depan ni kita tak tahu. Betul tak betul? Kadang kita ni tak tengok dengan mata hati kita. Oh, anak saya seorang doktor, seorang lawyer, seorang di London, seorang di Jepun. Adalah seorang ni duk kerja kelang ala kapas. Contohlah kan, kerja kelang stokin ke kelang apa ke. Kita duk pelekeh anak ni, duk pelekeh anak hak nombor 3 ni. Hak duk kerja kelang di Sungai Besar ni. Hak duk kerja pasal malam di Sabak Bernam ni. Sedangkan bila kita sakit demam, hak ni bawa kita pergi klinik. Hak kita duk puja sangat anak kita tu tengok kita pun nak. Boleh faham tak? Sebab kita tak melihat dengan apa yang Allah bagi. Rupanya kita ada anak 4 orang. 3 Allah bagi berjaya, Allah tinggal seorang. Untuk jaga kita. Ustaz, saya ni kahwin 5 tahun dah, tak ada rezeki anak lagi. Pun Alhamdulillah, paling tidak kamu tak ada dosa dengan anak kamu. Apapun tengok dengan jalan kebaikan. Sahabat ni bila dengar kata nak bagi kat Julaibib, Allah mak Julaibib. Macam kita lah, nak boleh menantu. Kerja apa ni? Soalan pertama. Cikgu, cikgu, ada pencen lah, pencen. Boleh. Yang ni? Ha, ni, tu lah dok jual yang tebu lah. Pencen lah. Tak ada pencen. Kalau hujan, tak ada untung. Bukan saya kata tak ada pencen. Untung pun tak ada. Tapi boleh jadi imam. Boleh. Kita dok faham imam ni mesti ustaz. Orang yang ada agama ni mesti ustaz. Tak. Hari ni saya kata di Mahmat Tafih, hapailah kamu Quran. Besok nak jadi engineer, silakan. Nak jadi cikgu, silakan. Nak jadi doktor, silakan. Nak jadi lawyer, silakan. Tapi dalam hati 30 juzuk. Nak jadi pilot, silakan. Tengok pakai dengan pilot, dengan baju ni, paku ni. Nak fly ni. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pun duduk. Oi, boleh tahan ni. Ar-Rahman. Maha mati Ar-Rahman pula. Ha kan. Nampak dia pilot tapi dalam hati 30 juzuk. Tuan-tuan, ni lagi satu saya nak pesan, jangan nak hina kadang-kadang Bangla ke Pakistan ke hadok kerja kedai minyak ke hadok kerja, jangan nak hina dia ba. Boleh faham? Jangan nak hina dia ba. Kadang-kadang nampak dia kerja kedai minyak tuan-tuan. Saya pernah jumpa seorang hamba Allah kerja di Petron nama Omar. Saya balik kuliah subuh, dia pun assalamualaikum. Oh, saya naik motor tuan-tuan. Saya pun waalaikumsalam. Nak melayan dia tuan-tuan. Pukul 7:30 pagi balik kuliah subuh. Bukan ada orang. Dia pun Pakistan. Haram tu dia kata Pakistan. Tuan-tuan faham tak? Sebab mereka ni tuan-tuan perasan tak? Geng-geng Bangla ke Pakistan ke Rohingya ke mereka ni tuan-tuan minta Allah sekalian. Walaupun mereka kerja kedai minyak, tapi kalau kita nak PC minyak, dia tengok pakai kepiah, dia tahu ni Muslim, mesti dia bagi salam dulu. Assalamualaikum. Kita yang balik masjid ni minyak 3 ringgit. Duk main janggut ni, duk main janggut. Duk main janggut ni. Tapi bagi salam budak. Sedangkan Rasulullah ketika peristiwa hijrah daripada Mekah ke Madinah, benda pertama Nabi kata apa? Sebarkan salam. Sebab tu hidup kita ini hilang berkat. Pasal berat mulut nak bagi salam. Keberkatan dalam hidup hilang. Sebab bak bagi salam pun salah lah. Assalamualaikum. Saya ke? Haji? Waalaikumsalam. Kenai ke? Syarat salam bukan kenai. Betul tak betul? Masuk kedai. Assalamualaikum. Bagi salam. Duk pergi kedai runcit 4 kali. Berapa kali bagi salam? Tak, ni saja. Ni saya tegur saya dengan kita lah. 4 kali pada kedai tu kedai orang Muslim. Kawan kita Pak Haji Kudus. Contoh ha. Berapa kali masuk? Assalamualaikum Haji. Sedangkan dalam salam itu ada doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah berkati kamu. Warahmatullah. Allah rahmati kamu. Wabarakatuh. Allah berkati hidup kamu. Tu doa tu. Kawan ni pun jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu wa ridwanu. Wih, lagi panjang. Kita pun tanya, bawa balik haji ke? Haa, ni masalah kita ni. Tahan tak, ibu-ibu kat belakang tu. Orang perempuan ni pun kadang-kadang lah. Assalamualaikum. Wih, jawab tu.
Jangan duk jawab gitu. Jawab bagi molek. Salam ni. Bang, Omar dia kata apa? Pakistan. Hai, saya Malaysia lah. Sorry abang, sorry, sorry. Tuan-tuan, saya pun masuk pergi bayar isi minyak apa semua. Tadi kuliah sana kat sebab masjid tu depan kedai minyak. Saya dengar dia kata. Saya dengar. Saya pun hafal Quran. Oh, dia bukan nak belagak tapi dia nak dia berbangga dia hafal Quran. Kita bangga anak cucu boleh kencing. Boleh kencing, boleh menyanyi. Ha, kan? Anak cucu boleh menyanyi. Oh, daripada kecil idola kecil sampailah tua bintang RTM, sampailah last kali kilawat emas. Oi, takut saya jangan duk main-main. Saya pun takut ni. Hari ni untuk ceramah umur 34, lagi 6 tahun boleh jadi masuk. Dia syarat kilawat emas umur 40. Tak, saya 34 lagi 6 tahun tengok-tengok masuk dalam TV. Ish, aku macam kenal dia ni. Lagu pula, jangan lupa undi saya. Lagu Cik Anon Janda Muda. Ha, sudah kata. Ke mana dulu dia jadi ustaz? Boleh jadi tak macam tu? Boleh jadi. Pasal dalam Quran kata apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana. Wahai Tuhan, jangan kau balikkan kepada kami setelah kau bagi hidayah. Ada tak ada orang macam ni? Ada. Dulu main surau 5 waktu. Raya korban baru ni tak bagi dia sembelih. Merajuk setahun. Canang pula kat orang kampung ni kata surau ni dah tak bagi. Padahal tak bagi sembelih je tuan-tuan. Hang main surau sebab nak sembelih kan nak semayang. Ada tak orang macam ni? Ada. Takut berlaku kat kita. Bang, dia hafal 30 juzuk bang. Dia kata saya mau baca boleh? Baca. Ni tadi ustaz kan? Saya kata ustaz, bagilah surah apa mau. Hui. Saya kata Al-Baqarah boleh? Itu senang. Senang. Baqarah senang. Eh, saya kata aku pun ingat-ingat lupa. Bang, isi minyak ya bang. 30 juzuk bang. Kita punya belagak haram 3 kul ya. Tujuh, 17 tahun kahwin dengan bini ni. Bini sampai mengadu kat ustaz. Ustaz, suami saya ni ustaz, 20 tahun dah saya jadi makmum dia. Rokaat pertama, wal'as. Rokaat kedua, kulullah. Bini memang mengadu kat ustaz ni. Waladhanin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asr. Aku kata dah. Bini sampai boleh habak macam tu, ustaz. Kita pun kata ke abang, bang, tak apalah belajarlah surah-surah lain, try-try hafailah surah lain. Sebab marah ke bini ni, malam besok ubah surah. Waladhallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, ar-Rahman. Bini tadi, surah pilihan. Allahu Akbar. Lagi tu. Bukannya tambah, lagi teruk. Contoh, maksudnya jangan menghina orang. Takut orang yang kita hina tu lebih baik daripada kita. Akhirnya sahabat Nabi SAW, dia kata, Allah ya Rasulullah, kalau nak bagi dengan Julaibik, saya balik bincang dengan isteri dululah. Tuan-tuan, dipendekkan cerita, balik jumpa dengan isteri dia. Isteri dia kata, apa nak kahwin dengan Julaibik? Tak setuju. Oh, tak setuju. Padahal kawan tu sahabat Nabi. Sahabat yang Nabi sayang. Kekasih Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebab dia miskin. Sebab dia tak ada harta. Orang tak pandang dia. Akhirnya ayah dia pun nak keluar pada rumah. Anak perempuan dia panggil, ayah nak pergi mana? Nak beritahu pada Rasulullah, tak jadi nak jodohkan kamu dengan Julaibik. Anak dia kata apa? Tengok anak yang ada agama ni. Anak dia kata, ayah, kalaulah cadangan suami itu datang daripada Rasulullah, aku terima walau bagaimana keadaan dia sekalipun. Cacat anggota pun aku terima kerana cadangan ini datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kerana iman. Ayah dia pun pergi jumpa Rasulullah, ya Rasulullah, anakku setujulah nak kahwin. Nabi doa apa? Ya Allah, berikan keberkatan dan kebahagiaan pada Julaibik dan isteri dia. Tuan-tuan, Rasulullah doa ya. Akhir tuan-tuan, minta Allah sekalian kahwinlah mereka. Dan Julaibik pergi berperang. Bila Rasulullah panggil perang, labbaik Allahumma labbaik. Itu seruan perang. Ingat Nabi sebut apa? Empat benda kita kena semangat. Pertama azan. Allahu Akbar Allah. Kena semangat azan. Yang kedua apa dia? Amin. Amin. Semangat. Yang ketiga, takbir.
Allahu Akbar, takbir. Allahu Akbar. Contoh, takbir raya. Tuan-tuan tengok Mekah, Madinah, takbir raya macam mana? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Semangat tak kita dengar? Semangat. Dengar dia qomat sudah tuan-tuan. Tuan-tuan pergi umrah, haji-haji pergi umrah, pergi haji. Dengar dia iqamahnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita jadi hati ni jadi berbunga ni, berbunga punya semangat ni nak pergi ni, nak pergi sembahyang ni. So Allahu Akbar. Sikit je tu imam dia sebut, kita dah main rasa hui sedap lah. Macam surah tuan-tuan, saya ucap tahniah tuan-tuan. PA system memang sedap. Saya tadi sembahyang kat ujung sekali dengar, fuh, PA system memang A tuan-tuan. Ini kadang PA system, Allah. Ia kan. Wah, iya. Lepas tu jemaah tengok, subhanallah. Bukan salah aku lah, mic tak bunyi. Faham tak? Bukan salah imam. Imam baca elok dah, mic tu tak bunyi. Faham tak? Mesti nak kena angkat pula mic ni. Biar mahal tak apa, PA system ni cari duit, bagi mahal tak apa. Orang nak azan pun senang, buka mulut sikit lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Satu kampung dengar. Bagi main tak apa, carilah duit kat mana pun. Boleh faham? Ini ya Allah tuan-tuan. Dahlah Tok Imam pun sah. Sah. Apa tu? Sah. Apa yang sah? Saf. Oh saf. Allahu Akbar. Wa ilaha illallah. Boleh faham tak? Akhirnya pergi jumpa Nabi dan Julaibib pergi berperang. Yang keempat tadi apa? Labbaik Allah, talbiah, kena semangat. Talbiah kena semangat. Oh, kita Malaysia kalau takbir raya sedih dulu. Allahu Akbar. Allah. Tu takbir raya tu teriak dulu. Faham tak? Bila dipanggil Julaibib, besok nak pergi perang, baru kahwin ni. Kalau kita jumpa Rasulullah kita kata apa? Ya Rasulullah. Ha, pergi jumpa Datuk, Datuk. Excuse saya 2 hari baru kahwin ni, Datuk. Kalau kita lah nak. Contohlah, angkat nikah semalam Jumaat. Sabtu macam ni program. Confirm je jumpa Datuk, Datuk. Kenyik mata. Datuk, 2 hari tu, satu Ahad ni. Kalau saya ikut program ni, takut kancing gigi. Ni. Ha. Tapi Julaibib sahabat Nabi SAW, antara isteri, antara urusan pribadi dengan urusan panggilan Allah, berjuang pada jalan Allah, Julaibib mempertaruhkan memilih perintah Rasulullah SAW. Akhirnya Julaibib pergi perang. Bila Julaibib pergi perang, tuan-tuan minta Allah sekalian, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dipendekkan cerita lagi, gugur syahid Julaibib radhiyallahu anhu. Rasulullah ni tuan-tuan, bila kita boleh kan, tadi dah isyak dah ni. Eh, siapa tutup jam ni? Boleh kan? Boleh kan? Kita berhenti pergi berbual ni? Boleh kan? Sekarang kita tuan kata munafik pula. Berhenti lambat pula orang tuan kan? Sikit-sikit lagi tuan-tuan. Sikit lagi kan? Saya tengok sekarang ada seorang duduk. Ha, saya faham, saya faham. Ha, kan? Tuan-tuan. Akhirnya Rasulullah SAW, Nabi ni tuan-tuan. Bila lepas perang, Nabi akan pergi satu kemah, satu kemah, satu kemah. Masuk kemah pertama. Siapa yang syahid? Sahabat akan beritahu, 4 orang syahid, 6 masih hidup. Pi kemah kedua pula. Berapa orang syahid? Kemah ni semua mati. Syahid pada jalan Allah. Pi kemah nombor 3 pula, pakai duk teriak, teriak sahabat-sahabat ni. Pasal apa teriak? Pasal tak mati. Menangis Tuan Haji, kerana tak mati. Kita cuba tengok kalau pi perang balik tak mati. Saya, duk saya tu. Peluru main saya gigit. Punya pembohong ni. Contoh, nak abang kata hebat. Tapi sahabat Nabi, kalau pergi perang, balik hidup-hidup, nangis. Sonoklah dia mati, aku tak mati. Ya Allah, sonok nak mati. Boleh faham? Kita baru kena demam. Demam, itulah saya duduk demam. Imam tak kena demam pun. Lepas doa pula kat orang lain demam ni. Sampai dekat dengan sahabat-sahabat letih, sahabat-sahabat penat, kata Rasulullah apa? Tolong pergi cari Julaibib. Pergi cari Julaibib. Sedangkan waktu tu Rasulullah dah tahu yang Julaibib dah syahid.
Tapi sebab sayang kat Julie Beb ni, bukan ada harta, bukan segak, bukan ada lesung pipit, tapi kerana sayang kepada Julie Beb, Rasul perintahkan sahabat pergi cari Julie Beb. Aku nak tengok jasad Julie Beb. Tuan-tuan, bayangkan baru lepas perang. Macam tuan-tuan surau ni buat program takbir ni bergegar ni. Waktu nak kemas, berapa orang dah? Berapa orang dah? Mai kenuri 100 orang. Takbir, ini perjuangan Islam, takbir. Tuan-tuan, sekejap lepas ni kita kemas surau. Oh, saya gaut. Dandan gaut. Punya tak mau buat kerja ni. Sahabat ni dah lah habis perang, letih, penat. Tapi sebab taat pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi ni tuan-tuan, Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Sahabat pi tuan-tuan, cari-cari-cari seorang sahabat jumpa. Dipanggil Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Jasad Julaibib di sini, ya Rasulullah. Tuan-tuan, dalam riwayat sebut, Nabi berlari untuk dapatkan jasad Julaibib. Macam tuan-tuan ada cucu lah. Kalau cucu jatuh, tuan-tuan terjun tak terjun? Terjun. Cucu baru nak jatuh, tuan-tuan terbang dah. Lagi-lagi tuan-tuan yang lutut tercabut, cucu elok yang bangun. Betul tak? Pasal apa? Pasal sayang ke cucu. Nabi sayang kepada Julaibib. Rasulullah sayang kepada Julaibib. Berlari Rasulullah mendapatkan Julaibib. Sampai di Julaibib, Rasulullah pegang Julaibib. Rasulullah letak tubuh Julaibib di pangkuan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, tak boleh nak bayang kalau kita duduk kat tempat Julaibib, Nabi yang kandung kita, Nabi yang letak kepala kita ni di atas tangan Nabi ni. Tak boleh nak cerita. Tak boleh nak cerita ni pun demai ketat dada ni. Ah, ustaz ketat tak ketat 5 minit lagi berhenti. Ya, apa-apa. Nak cerita ni semangatnya Nabi SAW. Rasulullah ambil Julaibib letak atas lengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Nabi kata apa kepada para sahabat? Sesungguhnya Julaibib telah syahid. Tuan-tuan, bila Rasulullah sebut Julaibib syahid, maknanya tempat Julaibib tentu syurga Allah. Sebab Rasulullah bersifat siddiq, bukan muhung. Kalau Rasulullah kata lah. Kalau Rasulullah kata syurga, syurgalah Julaibib. Dan Rasulullah sambung dengan keadaan hati Rasulullah sedikit sedih. Rasulullah duk pegang Julaibib ni. Rasulullah kata apa? Sesungguhnya Julaibib telah membunuh 7 orang kafir musyrik. Dan dia juga dibunuh oleh ketujuh-tujuh. Maksudnya seorang lawan 7. Han tikam aku, aku tikam han. Julaibib seorang, 7 tikam dia. Kerana nak pertahankan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana sayang pada Rasulullah. Kalau kita? Kalau kita? Nampak imam satu tu tak orang sihat dah tu. Elok dah tu, elok dah. Lepas tu tak jawatan dah tu. La ilaha illallah. Bukan sayang. Akhirnya Nabi SAW bawa dan bercerita kepada sahabat Julaibib radhiyallahu an, kerja dia gembirakan Nabi. Dia tak bagi duit, dia tak bagi harta pada Rasulullah, tapi dia bagi kegembiraan dan kebahagiaan pada Rasulullah. Akhirnya Julaibib radhiyallahu an mendapat syurga Allah SWT. Itu saya kata tadi. Moga-moga kita pergi ziarah rumah anak yatim tadi, kita pergi mahat tahfiz tadi. Nah, kami main malam ni harap-harap tuan-tuan seronoklah. Seronok dah tuan-tuan. Ha, kata mai pula dah kuliah pula dah malam ni, kata balap tu. Contoh kan, ha, mudah-mudahan ziarah kami ni tuan-tuan, yang kami pun bersilaturahim dengan tuan-tuan, malam ni kita berjumpa dan mudah-mudahan dipertemukan kembali dalam syurga Allah, insya-Allah. Amin. Tata mata Allah sekalian, ini nak sebut apa tuan-tuan? Akhir sebelum saya berhenti. Berhenti kena berhenti tuan-tuan. Sebab takut berhenti lewat, besok subuh lewat, takut yang tu. Ha, kan. Kan. Tuan-tuan, akhir sebelum saya berhenti, saya nak pesan dua benda untuk diri saya dengan tuan-tuan. Nah, selalu saya sebut, kita tak tahu siapa yang makan mati dulu. Boleh jadi tuan-tuan dulu, saya kemudian, ataupun saya kemudian, tuan-tuan dulu. Antara dua tu. Ya. Ha. Jadi tuan-tuan dengar elok saya nak abang. Hak tadi ayat Quran saya duk baca dah. Hadis Nabi saya duk baca dah. Hak tadi saya sebut. Wa innama yanzuruna ila qulubikum wa niyatikum. Allah tengok hati kita dan niat kita. Ji, kenapa main semayang maghrib di surau? Main lah ustaz, cakap orang kampung kata pula, habis. Ji, siapa main semayang? Main semayang ustaz, nak syurga. Bagus, jawapan tu bagus. Tanya pula Haji, main semayang siapa? Saya ustaz, Allah perintah main semayang, saya main semayang. Pahala? Pahala ke neraka semua ni, saya serah pada Tuhan. Sebagai hamba, saya main semayang. Ini jawapan lebih baik pada jawapan tadi. Boleh faham ibu sekalian? Kita semayang, usolli lillahi ta'ala.
Bukan kerana syurga. Kita nak syurga. Tapi jaga niat kita. Ibu-ibu tanya kat anak. Awak abang balik. Ha itulah balik ni nak tengok ibu. Seronoklah dengar. Ni mak tanya pasal apa balik. Itulah mak orang kalau tak balik lagi tak boleh tanah pula. Dia balik tu bukan sebab mak. Sebab tanah. Ay, macam tak setuju duduk tengok macam tu kan. Contoh. Sebab tu ada anak menantu yang balik. Yang mak ayah dia seronok. Dia bercerita kat orang kampung. Oh saya ni kalau anak sulung tu balik lah seronok lah. Siapa je? Ustaz. Kalau dia balik ustaz. Ayam, daging tak banyak pun sikit dia buat balik. Dia ingat kat saya ni ustaz. Mak dia dia ingat. Ayam, daging, ketam, udang, siput, siput lala, siput seduk, siput babi. Semua dia boleh lah. Boleh faham? Balik anak yang nombor dua. Apa pun tak berbalik. Tanya pula kat mak. Mak, apa dalam peti air? Mak pun jawab, tak ada apa. Nak harkat makrik li sukun. Mak tarik panjang tu supaya anak tadi beli. Boleh faham tak? Anak tak faham. Anak kata pula kat mak. Mak, oi, mak pun tak upah hari nak hidup. Belajar-belajar puasa lah. Kata pula kat orang tua tu. Akhirnya mak tadi berasa hati. Tuan-tuan, ingat dua benda saya nak pesan. Pertama, jaga redha dalam ibadah. Kita tak tahu benda apa ibadah ni benda baik. Semayang, sedekah, tolong orang, gembirakan orang. Boleh faham eh? Kita tak tahu dalam kebaikan-kebaikan yang kita buat ni mana yang Allah redha. Kita tak tahu. Boleh jadi Tok Siak demi dia buka ekor ni, Allah suka. Tuan-tuan balik tengah malam tengok pagar surau tak tutup. Pukul 2 pagi. Tuan-tuan tongkat motor, tuan-tuan pergi tutup. Siapa tak nampak? Makhluk di langit nampak. Mudah-mudahan hak tu pahala syurga kita insya-Allah. Ni bukan, dia turun, dia tongkat motor, dia turun. Dia pergi ambil gambar pagar. Pasal apa Siak tak tutup pintu pagar? Kan? Viral pula. Ha, satu kampung tau. Ni, dia main tengok menatang ni. Apa menatang ni? Ni lah jam ni, jam ni. Dia pula main awal, tak tahu nak buat apa. Ji, main awal ni, main awal. Tadi 6:30 kena marah dengan bini, main awal. Main tak tahu duduk surau, titit. Titit, bunyi ni menatang ni. Masuk dah maghrib, dia pun tengok kanan tak ada orang, kiri tak ada orang. Siapa patut azan? Dia. Tekanlah kau mana pun bagi hidup azan. Ni dak, depi depan, ambil handphone, ambil gambar mikrofon. Masuk dalam grup surau, Tarbiyah Islamiyah. Di manakah Bilal ketika ini? Kawan ni pun masuk. Tak guna punya Bilal, makan duit. Bulan-bulan nailan, tak azan. Padahal baru sekali ya kawan tak azan. Sakit perut ke apa. Betul tak betul? Kita tak nampak peluang waktu tu Allah nak bagi kita buat baik. Tapi kita tolak kat orang. Saya sebut dalam kuliah-kuliah saya hari tu, saya sebut kat KKR. Saya kata apa? Jangan kata manusia. Tadi kita pergi jaga manusia. Binatang pun kena jaga. Selalu saya sebut dalam kuliah. Benda yang kita selalu buat silap, bila kita tengah makan, kucing main. Kita suka halau. Kucing main kat kita. Shh. Punya kedekut kita ni tuan. Kita ni kedekut lebih pada Haji Bakil. Saya nak abang tuan-tuan. Saya nak abang tuan-tuan malam ni sebelum saya mati. Tuan-tuan, Haji Bakil ni dia bakil ke tak bakil? Dalam cerita P. Ramli. Tak bakil. Betul ni 10 markah. Sebab Haji Bakil, dia sedekah pada Cikgu Murni 1,000. Betul tak betul? Betul tak betul? Haji Bakil sedekah pada Cikgu Murni 1,000. Kain dua papan. Boleh faham? Kita ni punya kedekut kalau duduk tengah makan dengan family, tengok-tengok ada kucing main, bangunlah pergi ambil ayam seketul bagi kat dia. Ikan seketul bagi kat dia. RM3, RM4 je tuan-tuan. Tapi kedekut kita ni. Bagi tulang. Tulang ikan tu, hak tu dia kepak lempak. Kepak kepala lempak bagi kat kucing tu. Hak teruk lagi ni, dia ambil kepala tu, dia cicah. Sampai belajar dia lempak. Kucing pun makan pedas. Jawablah besok di akhirat tuan-tuan. Betul tak betul? Sebab apa? Sebab tak nampak. Apalah salah sekali tuan-tuan makan. Apa nama ni? Tom Yam dekat belah-belah sungai besar ni kan. Tengah duk makan Tom Yam kat Sabah. Kucing main. Shhh niaw. Panggil, panggil. Ni pahala ni, ni pahala ni. Niaw. Makan ke? Niaw. Adik, order adik. Ni buat syakap 3 rasa satu. Kan? Kucing tadi ni terbeliak mata ni. Terbeliak mata ni. Kailan mau kailan. Niaw. Kailan bagi satu. Jangan pedas kan, jangan pedas. Telok mata ke telok dadar? Dia tak jawab lah. Dia pun kelip. Dadar, dadar. Baik dia. Teh ais? Tak mau. Milo ais? Fresh sore? Miau. Tu kan?
Contoh, tengok-tengok masuk syurga kita sebab apa? Sebab bagi makanku. Nak sebutnya banyak pahala dalam kehidupan. Pilih dan pilih. Kalau kita nak fikir benda yang negatif, kita tak putih-putih nak buat benda yang mendatangkan dosa pada kita. Duk cerita bab bini orang, anak orang, anak kita, bini kita pun tak selesai lagi. Balik. Yang kedua ingat, jaga pada jalan maksiat. Jangan buat benda yang Allah Ta'ala boleh putihkan rezeki kita. Jangan menyakiti hati orang, jangan menyakiti mak ayah kita, jaga adik-beradik kita. Tuan-tuan Allah sekalian, hidup kita tak lama. Buatlah kebaikan banyak-banyak. Tuan-tuan haji yang mana dalam surau ni 50 tahun ke atas, saya ucap tahniah sebab tuan-tuan dapat rezeki daripada Allah. Saya 34, belum tentu umur 50 main surau. Silap-silap 40 dah mati. Contoh, jangan amin, contoh. Aku seram juga ni. Ha, seram juga ni contoh. Boleh faham eh? Tuan-tuan dah sampai umur 60 je, umur 70. Subhanallah. Sampai umur dulu sat 50 ke bawah sibuk. Tak apa. 20 tahun ni buat amal, mudah-mudahan Allah terima. Sahabat Rasulullah nama Muaz, masuk Islam umur 33. Umur 36 meninggal. Berapa tahun dia dalam Islam? 3 tahun saja. Tapi dapat syurga. Hak mana ada? Buat jangan fikir. Kurangkan nak buat benda-benda dosa. Takut-takut kami yang muda-muda ni belum tentu boleh sampai 60. Belum tentu boleh sampai 70. Ubat ni jangan cakap lah. Tanya haji ni. Sekejap kita nak semayang ni. Nak semayang isyak ni. Tengok seorang-seorang. Hak nu Allah. Hak ni Allah Allah. Betul tak? Ni kalau Allah pinggang saja. Allah Allah pinggang dengan lutut. Allah Allah Allah. Lagi banyak penyakit tu tuan-tuan. Nak? Bang, dia penyakit banyak bang. Tapi umur panjang. Kadang ada umur muda. Tak ada sakit apa pun tuan. Pum. Accident. Mati. Sihat elok. Bawa-bawa ni penjaga gol negeri apa? Terengganu. Sihat. Duk main tiap-tiap hari jogging. Jantung. Pum. Ini di antara alamat akhir zaman kata Rasulullah SAW. Umat aku, antara tanda akhir zaman, umat aku mati dalam keadaan terkejut. Sebab tu hari ni sedang-sedang mati. Sedang-sedang mati. Zaman dulu 80-an, 70-an, zaman saya sekolah agama dulu ni. Kalau ustaz panggil pergi baca Yasin, seronok. Pasal apa? Satu boleh ikut ustaz, yang kedua dapat RM5. Jadi malam tu boleh makan nasi dengan ayam, depa sedekah. Kita pergi baca Yasin ni. Yasin wal Quranil Hakim. Tengok pak cik ni, dada duduk. Eh pak cik ni tak ada ni salam mun mati. Salam mun mati ni. Elok seminggu elok ayah kaya biska. Loh tak mati orang tua ni ada lagi. Lepas 6 bulan baca Yasin lagi kat dia. Umur panjang. Hari ni sihat-sihat pakai tai pakai kok kerja oh elok. Oh pum. Tumbang, jantung, selesai masalah. Ingat, mati tak tunggu. Buah nyok tak tunggu tua baru luruh. Hak muda pun luruh. Tuan-tuan, jangan fikir orang, fikir kita. Orang nak kata apa, sampai bila dia akan kata. Yang tahu kita buat kerana Allah. Hari ni KKR buat program. Orang nak kata riak ke, orang nak kata apa, kata. Yang tahu kita dengan Tuhan. Kahwin awal, orang kata gatai. Tak kahwin-kahwin, ada saka. Semua tak kena tuan-tuan. Betul tak betul? Dah kahwin, tanya anak. Dah dapat anak, bila nak dapat cucu? Dah dapat cucu, tanya pula, ada sakit apa? Dah sakit apa, tanya pula kawan kita berapa orang lagi tinggal? Betul tak? Mereka umur 80, tanya, ni siapa? Kau jangan tanya soalan. Lelah mati ke tu tuan-tuan? Betul pun mati? Mati. Boleh faham tuan-tuan? Mudah-mudahan hidup kita carilah kebaikan sebanyak-banyaknya. Dan cubalah tuan-tuan minta Allah sekalian. Buanglah benda-benda yang tak baik, benda-benda yang buruk dalam hidup kita. Jangan isi dengan benda-benda yang mengarut macam ni. Akhirnya kita rugi di sisi Allah SWT. Terima kasih banyak tuan-tuan minta Allah sekalian. Tuan-tuan sebelum saya berhenti boleh tak saya nak ambil gambar tuan-tuan? Takut orang rumah tak percaya tuan-tuan. Ni bukan senang nak main surah tuan-tuan ni Masya Allah. Tuan-tuan senyumlah sikit tuan-tuan. Ini kuliah maghrib, bukannya kusul jenazah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Tuhan kami, ampunkan dosa kami ya Allah. Ampunkan dosa ibu dan ayah kami ya Allah. Ampunkan dosa suami isteri dan anak-anak kami ya Allah. Ampunkan dosa adik-beradik ipar duai kami ya Allah. Ampunkan dosa guru-guru kami ya Allah. Ampunkan dosa-dosa sahabat-sahabat jiran tetangga kami ya Allah. Wahai Allah, jadikanlah kebaikan kami ini pahala untuk ibu dan ayah kami ya Allah. Sesungguhnya kami tak mampu nak balas jasa ibu dan ayah kami ya Allah. Wahai Allah Tuhan kami, Tuhan yang banyak memberi ya Allah.
izinkan kami dipertemukan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami tahu kami lalai, kami jauh dengan Engkau ya Allah. Balikkan kami pada jalan yang Engkau redai ya Allah. Wahai Tuhan kami, panahlah kami dengan rahmat kasih sayang-Mu ya Allah. Kau jadikanlah jemaah yang ada di sini diberkati hidup mereka ya Allah. Kalau ada yang sakit, Kau sembuhkan ya Allah. Wahai Allah, jadilah kerja buat kami bersama KKR ini ya Allah, usaha yang mendatangkan kebaikan buat keluarga kami ya Allah, buat diri kami ya Allah, dan sebab kami dipertemukan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kembali kepada Abang Wahab kita insyaallah. Majlis mengatakan jutaan kasih kepada yang mulia Afadi Ustaz. Semoga apa yang disampaikan menjadi pelajaran, pedoman dan juga panduan yang bermanfaat di samping kita dapat merealisasikan kehidupan seharian kita insyaAllah. Jadi sedikit informasi kepada muslimin dan muslimat yang rahmati Allah SWT. Esok, subuh esok, kita akan bersama berjemaah dan kita juga akan mengadakan sekali lagi kita akan mengadakan kuliah subuh bersama dengan Afadi Ustaz sekali lagi insyaAllah. Jadi untuk informasi juga, selepas solat Fardhu Isyak, selepas solat sunat Fardhu Isyak, kita akan menyampaikan sedikit sumbangan daripada Kementerian Kejaya ke Surau ini, dan sedikit jamuan ringan juga terus disediakan pada malam ini. Mengharapkan kepada muslimin dan muslimat terus bersama kami insyaAllah.